Hey, welcome back to the channel Alim Irfan. Ah, mantap. Okay guys, so hari ni kita nak tanding nyanyi lagi hari ni. Sebab menyanyi. Sebut dong. Menyanyi. Ada. Okay, so hari ni kita tanding nyanyi lah. Macam hari tu kita buat lagu Bad Romance. Hari ni kita buat lagu ini. Okay, so lagu dia gitu. Ha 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 Bukan sedap boy, aku tahu sedap boy. Ah, saya aku memang sedap tu. Ada kecil sedap. Cengit, cengit. Cengit dengan dia mereka. Gitu. Apa dia?
Okay, so yang next ni kita akan buat lagu apa nama Queen. She's gone. Bukan daripada Queen eh. She's gone. Okay, untuk lagu seterusnya kita akan nyanyi lagu She's Gone tapi part yang Forgive me girl lady. Ah, situ je. Okay, alright, kita mula dengan solo Malik. Forgive me girl lady. Sambung. Okay, satu. Okay. Forgive me. Okay, kah? Boleh. Forgive me, girls. Forgive me, girls. Lady. Boleh. Forgive me, girl. Lady. Cepat. Eh, aku tak puas hati ya ni. Tolong. Mula, kena start balik kau balik. Lady tu. Lady. Forgive me, girl. Apa boleh tak puas hati? Apa? Mula. Forgive me, girl. Molek lah weh. Okay. Forgive me girl. Lady. Ada je botol. Gija. Forgive me girl. Ladies. Forgive me, girl. Okay, aku dia. Forgive me. Forgive me, girl. Lady. Okay. Forgive me, girl. Allahu Akbar. Forgive me, girl. Lady. Tak apa. Forgive me, forgive me, girl, lady. Okay guys, so itulah dia yang kita nampak paling suka lagi adalah ikan. Apa ikan? Cara tak suka. Cara banyak. Cara salah. Tapi ni tak banyak mu. Cara yang suka. Dengar. Okay, dengar. Okay guys, so paling banyak tip adalah cara lah. Of course adalah Ika. Suka. Ah, dia suka. Okey, tapi macam hari tu kita buat denda apa? Kita buat denda celup kaki lah kau lawak. Kali ni satu denda aja. Dia kena nyanyi lagu dia kena buat lagu Bad Romance seorang. Bad Romance. Sorry. Itu denda. Dah amu raya sebab mu hak kali kedua mu kena. Dia kali pertama. Dah tadi agak lagu mula-mula dia. So, Syarul dengan Ika akan nyanyi lagu Bad Romance. Aku rekeno. Okey. Alright. Ika dulu start dengan Bad Romance. Syarul dulu. Okey, Syarul dulu Bad Romance. Oh,
call him better man. Tak habis. Oh, call him better man. Oh, call him better man. Okay, tak sahabat tu, rara-rara. Rara-rara pula? Rara apa tak boleh dah, aduh. Rara-rara-rara. Rama-rama gaga ulala. Oh, ajah baik roman ni. Boleh lah. Okay. Okay guys, so itu saja konten kita pada kali ini. Kita jumpa pada next episode. Sorong papan, tarik papan. Bye-bye channel Alif Irfan. Mantap. Mantap.